Tapi yang kita nak sebut yang ni, sahabat-sahabat Nabi ni antara golongan yang depa ni sangat-sangat takut kalau depa jadi munafik. Jadi sampai bila sahabat jumpa dengan sahabat, antara benda yang depa bincang adalah hang munafik kah? aku munafik ke aku tak munafik ke, yang tu menjadi topik perbincangan depa tu nak. Kita ada tak pernah jumpa member sekali kan? Kita ada, aku rasa aku dah jadi munafik lah. Awak pasti apa? Tadi pagi subuh lupa baca kunut. Eh. Contoh. Ha? <laughs> Betul tak? Aku terlupa baca kunut. Ha? Eh, Tadi pagi subuh. Loh, aku rasa aku jadi munafik. Loh, kalau ingat kerja dunia sampai semayang pun tak fokus lah. Contoh. Ha? Ada tak pernah-pernah kita rasa lagu tu? Tak pernah pun kita rasa lagu tu kan? Eh. Tapi sahabat Nabi ni tuan-tuan tengok. -tuan, bukan Anzalah dengan Abu Bakar seorang yang eh, Ada seorang apa Sayyidina apa Sayyidina Umar Sayyidina Umar bila mana dapat tahu Huzaifah al-Yamani ni dia ni Nabi Habak dekat dia siapa dia orang munafik di zaman Nabi ha? siapa dia orang munafik di zaman Nabi Sayyidina Huzaifah al-Yamani ni tahu bila Huzaifah al-Yamani ni tahu dan Sayyidina Umar tahu kata Huzaifah al-Yamani ni boleh kena orang munafik Sayyidina Umar lari mula-mula pergi cari Huzaifah al-Yamani dia pergi cari Huzaifah dia buat apa tuan-tuan dia tanya soalan apa kalau kita kalau dapat jumpa Huzaifah kita ditanya ni siapa dia munafik tu cerita mai aku. Aku pun nak tahu sama kau. Sayyidina Umar tak tanya soalan tu. Sayyidina Umar tanya soalan apa? Sayyidina Umar tanya, "Wahai Huzaifah, adakah nama aku termasuk dalam list orang-orang munafik?" Takutnya Sayyidina Umar kalau nama dia tu termasuk dalam list munafik Padahal nama dia tu masuk dalam top ranking Al-Mubashiru Nafil Jannah. Sepuluh orang yang dijamin syurga. Kan? Ya, nama dia top ranking 10 orang yang dijamin syurga Tapi dia takut kalau nama dia masuk dalam list orang-orang munafik Itu sahabat Nabi Ada seorang tabi'in Saya lupa dah nama dia apa Tak sad ni duk ingat lupa kan? ha, ya, Tua dah tu tak kan? Ya, dalam pada duk ingat tak sad dalam kepala otak, Nama dia tu lupa dah Ada seorang tabi'in Tabi'in ni siapa tu tak? Sahabat Nabi Dia jumpa dengan Nabi Dia beriman dengan Nabi Dia hidup di zaman Nabi Itu nama sahabat tabi'in dia tak jumpa dengan nabi dia jumpa dengan sahabat nabi kan itu nama tabi'in tabi'in ni seorang tabi'in dia kata apa seumur hidup aku aku sempat jumpa dengan 30 sahabat nabi kata dengan tabi'in ni seumur hidup aku aku sempat jumpa dengan 30 sahabat nabi dan kesemua 30 sahabat nabi yang aku jumpa mereka sangat takut kalau mereka adalah orang munafik Kan? Mereka sangat takut Mereka akan berjaga-jaga Mereka akan berhati-hati Sebab mereka takut Kalau mereka jadi orang yang munafik Pasti apa tuan-tuan? Munafik ni satu lah Neraka dia lagi dalam Daripada neraka orang kafir kan? Jadi kita ni tuan-tuan Duit -tuan, hidup ni Sebagai orang Islam Kita kena usaha untuk Diri kita ni tak jadi orang yang munafik Ni sabit daripada hadis yang kita baca hari ni Kita kena usaha Supaya diri kita ni tak jadi diri orang munafik InsyaAllah nak jadi kapiak tu eh tak kot. InsyaAllah lah. Moga-moga Allah Ta'ala pelihara kita. Nak pi murtad tu ingat tak kot. Kan? Boleh lah duk, duk pertahankan keimanan kita ni. Tapi nak bagi jadi munafik ni senang ya tuan-tuan. Ya boleh jadi munafik. Sebab tu kita kena jaga perwatakan kita. Kita kena jaga diri kita supaya kita tak jadi orang yang munafik seperti mana yang bimbangnya sahabat Nabi kalau dia jadi orang yang munafik. Jadi munafik ni tu tak, tak jadi dia macam mana? Selalu orang sebut tiga benda tu ialah dibagi amanah dia kianat, cakap bohong, janji tak tepati. Selalu orang sebut tiga tu padahal banyak Ada eh. Kan ada 50 ciri-ciri dikarang oleh ulama dalam kitab 50 tanda-tanda orang yang munafik. 50. Kan? banyak antaranya orang yang tak suka semayang jemaah pun boleh jadi munafik ke? Antaranya orang yang dah duduk dalam masjid kemudian dia keluar dari masjid pun boleh jadi munafik macam-macam kan? lah, munafik ni macam-macam tanda-tanda dia dan ciri-ciri untuk nak jadi orang munafik. Tapi yang selalu kita duk tengok kadang-kadang kita ni ada benda yang kita buat ni boleh jadi orang munafik. Apa dia? Yang pertama bila janji tak tepati dengan orang. Kan? Dia janji dengan orang. Lepas tu dia tak dia mungkir janji. Oh ni ramai buat tu dah. Janji pukul 10, 12.30 tak main main lagi. Ni perangai ni banyak dah kan. Janji pukul 10, 12.30 tak main lagi. Kita pun kerai lah. Tunggu tepi jalan nak tu. Sampai naik sunburn. Kulit dah lah gelap. Lagi gelap. Kan? Tunggu kawan tu main lah. Memang murka betul ya hari tu kan. Ha, kira terbakar betul ya. Yang tu orang yang janji tak terpati. Ada orang dia cakap, dia suka bohong. Ya Allah. Kan cakap bohong ni tuan-tuan, salah satu daripada sifat munafik. Lepas tu lagi dahsyat pula bila dia dah bohong, dia nanti lapik pula. Tak, yang ni bohong sunat dia kata. <laughs> dia lapik pula kat atas, yang ni bohong sunat. Kok mana yang main bohong sunat? Tak ada dalam kitab mana pun habaq kata bohong tu sunat hukum dia tak ada. Bila kata sunat ni buat dapat pahala, tak buat tak ada pahala. Kan jadi kalau hampir bohong dapat pahala sempoilah. Eh? <tid> kan tak ada, tak ada tak ada. Yang kata dengan pandangan Imam Nawawi uh, hanya tiga keadaan sahaja bukan disunatkan bohong tapi diharuskan bohong. Bukan sunat, harus. Apa tiga keadaan yang boleh bohong tu apa dia? Yang pertama bergaduh di antara dua orang. Dua orang ni bergaduh. Contohlah saya dengan uh, Haji Zabidi gaduh contoh jumpa rahmat rahmat baik yang kami doa contoh ha ni bagi contoh <coughs> saya kata macam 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 pasal Haji Zabidi ni dekat rahmat saya kata Haji Zabidi ni tak boleh pakai lah, dia kianat aku lah dia yang tu, dia ni contoh Haji ni yang marah contoh ha <coughs> saya minggu depan tak boleh main tu ni melawak kan saya kata kat Haji macam-macam Rahmat dengar. Rahmat tahu saya kata macam-macam kat Haji Zabidi. Sekejap lagi tengah hari dia main semayang Zohar. Di sini jumpa Haji Zabidi. Haji Zabidi tanya, Ain, tadi nampak rancang amat duduk simak tepi jalan dengan Ustaz Fidih. Eh? Contoh Kan ha? Haji Zabidi pula pergi lalu. Dia tahu, oh, tu lah tadi jumpa Ustaz Fidih. Tapi dia main puji Haji macam-macam. Ha, dia kata Haji baik lah. Yang tu lah, yang ni lah. Dia tersilap lah. Hari tu pergi gaduh dengan Haji lah. Padahal saya kutuk Haji macam-macam. Dia pergi bohong tu kat Haji tu pasal apa? Sebab dia tak mau bagi kami dua orang lagi bergaduh. Kan? Kalau dia kalau dia pi cerita benda betul dari tu, maka boleh menambah lagi kemarahan di antara kami berdua. Kan? yang tu boleh lah bohong. Bukan sunat pun, harus ya. Kan? yang tu pun orang banyak tak buat. Lani macam kan? Sila Aimlan apa yang dia tu tak kata lagi dia di pitopak, dia di kata, dia di bagi jadi selerak terus semua. Kan? yang tu yang duk jadi zaman lah ya? yang kedua disunat, eh, diharuskan bohong dalam keadaan nak menjaga hati pasangan dalam benda-benda yang harus sahaja bukan dalam benda-benda yang haram ni kena habang betul-betul ya? contoh bini masak hari tu Pusat-pusat tak larat ya? masak pun alai-balai garam lupa pun kan ya? dah masak nama tengok apa ni gila-gila tawa eh kan dah lah buka puasa ni kira duk tunggu kan ya, nak serekat apa makan tu kira gila-gila kan tiba-tiba buka buka semulut masuk kena kena tawar pi spoil terus duk tunggu pada subuh tadi ni kan <gazuk> spoil terus tapi bila bini dia tanya Aban, sedap, abang sedap Aban. ah sedap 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 dia jaga hati bini dia tak tak ada masalah pun tak ada masalah tak ada isu untuk nak untuk nak kata sedap tak sedap Ha, tapi zaman ada orang dia tipu pasangan dia dia buat benda haram dia tipu pasangan itu tak bolehlah kan ha, dia kata saya tipu pula kat laki saya tadi saya keluar dengan ex boy saya kan ha, saya tipu ah yang tu yang tu tak boleh yang tu haram kan ha, yang boleh tu hal-hal yang harus contoh lagi suami tu dia tanya kat bini dia menikah 40 tahun dah kan tanya bini dia abang handsome tak? abang handsome tak? kan ha, Kira bini dia nak abang handsome tu dia dalam hati dia fikir muka macam ayam pari tu dah. Dalam hati tu dia, dia rasa lagu tu lah. Ha. kan? Tapi dia nak jaga hati suami dia tu dia kata abang abang dengan syarukan ni syarukan kena tinggal 10 tiang kan? Lah. Contoh Ha. Dia punya nak jaga hati tu. Tak benda tu tak ada apa pun. tak Tak ada masalah pun. Tak ada menjadi isu pun. Kita hanya nak jaga hati dia supaya dia tak kecil hati kan itu tak ada masalah yang benda haram tak boleh kan ha, dia pergi dating dengan jantan mana ke dia kata tak apa itu ustaz kata boleh bohong ha, dia buat kepala ustaz pula <laughs> kan itu <laughs> tak boleh kan sebab yang tu benda yang dia buat tu benda yang haram maka haramlah dia menipu kan ha, itu hukum yang kita kena faham yang ketiga boleh tipu ni di mana yang ketiga boleh tipu dalam peperangan kan kata dengan ulama kan boleh tipu dalam perang ni tiga keadaan saja boleh tipu kan tipu dalam peperangan tipu dalam peperangan ni memang kena tipu pun kalau pi perang duk jujur mati awal ya <tid> kan tak apa eh saya jujur saya ikhlas lillahi taala padahal ya. kan memang dia mampu cepat ya. jadi dalam dalam peperangan kena ada muslihat kena ada tipu daya supaya kita boleh mengalahkan musuh tu yang tu dia haruskan bohong. Dalam keadaan lain tak boleh bohong tuan-tuan. Bohong ni adalah salah satu sifat yang boleh buat bagi kita jadi orang yang munafik, bohong.